Assalamualaikum. Saya ada juga So kita pakai masker baru sekarang. So sekarang ni kita akan buat prop kita punya susu. Macam mana prop ni? Okay, first buang air daripada orang. Okay, buang air dia sampai dia foam, sampai dia walk. Okay, tekan ini dulu ke? Okay. Okay. Bila dah lagi buah. Okay. Bila dah lagi macam tu, baru kita buat kita punya susu. Dia kena micro bubble lah. Micro bubble. Okay. Masukkan dia punya milk. First, tiltkan dia. Okay, jangan bunyi sizzling kuat. Dia bunyi sizzles. Dia tu sahaja, okay. Letakkan dekat tips, nampak tempat ni. And then, pulih ni bawah. Lupa. Letak tangan kat bawah. Bunyi sizzle sahaja. Bunyi yang screeching macam tadi tak nak. Okay. So, sekarang ni, make sure you punya form cantik. Alright. Dia naik. Jangan lepas tangan you selagi tak panas. Okay. You kira 1, 2, 3 baru you lepas. Sekarang ni tak panas lagi ni. Form you cantik, nampak tak? Dia sizzle sahaja. Dia punya ni kan? Okay. Dia nampak. Okay, form you kena cantik. Okay. Dia dah start panas dah. Alright, tangan. Dah start panas dah. Nampak tak form dia naik? Bunyi sizzle sahaja. Nampak tak? Cantik kan form? Okay. Alright, tak panas lagi. Jangan lepas tangan. Jangan lepas tangan. Okay, lepas tangan. 1, 2, 3. Naikkan ke atas. Tutup. Then, tarik. Ambil kain bersih. Biarkan you punya milk rest. Okay. Buangkan lebihan susu. Okay, so sekarang ni kita nak buat. Kita nak buat espresso. Okay. So, just ambil scoop of espresso. Sepatutnya kita kena pakai grinder tapi tak apa. Dia mesti dalam 170 gram, okay? Alright. Okay, 170 gram. And then, oh sorry, what you need to do is cleankan you punya water filter. Okay, cleankan dia. Sekarang you nak temp. Okay, how you nak temp? Pakai temper. Then, pusing. Okay, tetap dan pusing. Jangan tekan kuat. Alright, jangan pusing. Nice. Alright, then clean kan. Put it inside. Ke sini. Boleh jalan, jalan lagi. Oh, okay. Alright. What? Then put in your limited cup ataupun espresso cup. Then kalau dua, you pilih button. Yang ini kan? You pilih, you just tekan. Dia mesti dalam 7 second je. Okay.